Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman pecinta terjemah Al-Qur'an perkata talk. Kita sambung insyaallah. Nah, pada hari ini insyaallah kita akan sambungkan ayat adalah uh, konsep uh, ilmu. Ini konsep il, ilmu Itu al-ilmu uh, nur. Ilmu itu adalah cahaya. Ilmu itulah yang mengangkat manusia Allah angkat derajat yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah angkat derajat orang-orang yang berilmu. Kemudian hal istawi alladhina ya'lamuna ya walladhina la ya'lamun. Adakah sama orang-orang yang ada ilmu dan orang-orang yang tak ada ilmu? Okay. Ilmu itu adalah alat yang menjadikan manusia beza dengan makhluk yang lain. Ilmu itu dapat diperoleh melalui akal yang mana akal itu perlu belajar, perlu membaca, untuk apa mengenal Allah Subhanahu wa taala. Nah ini yang yang Nabi Allah Ibrahim alaihi salam minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Rabbana wab'ath fihim rasulam minhum yatslu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Rabbana wahai Tuhan kami wa ba'ath utuskan fihim kepada mereka iaitu kepada umat Nabi Allah Ibrahim alaihi kepada umat manusia rasulan seorang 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 rasul dari siapa dari keturunan Nabi Allah Ibrahim alaihi minhum yatlu alaihim ayatika apa yang yang perlu ataupun uh, tugas kenabian tugas rasul yatlu alaihim ayatika membacakan kepada mereka ayat-ayatmu iaitu firman-firman Allah Subhanahu wa taala kalau dalam konteks Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah al-Quranul Karim kemudian wa yuallimuhumul ayatika tanda tanda keagunganmu. mu wa yuallimuhumul kitab dan mengajarkan kepada mereka al-kitab yaitu al-Qur'anul Karim dalam konteks Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataupun suhuf lembaran-lembaran wahyu yang Allah turunkan kepada para nabi dan rasul wal hikmata dan hikmah hikmah itu kebijaksanaan ilmu yang dipelajari untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk mengetahui yang benar dan yang salah dan me, me, dan mengikuti yang benar. Al hikmah. Wa yuzakkihim dan kemudian ilmu itu akan boleh membersihkan mereka. Jiwanya bersih, hatinya bersih, akalnya bersih daripada mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kehidupan mereka hanya ikhlas untuk Allah Subhanahu wa taala menjauhkan niat-niat semuanya menjauhkan hatinya dari penyakit-penyakit hati daripada riak daripada takabur daripada me me menyembah selain Allah daripada menggantungkan diri kepada selain Allah tum wa yuzkihim innaka antal azizul hakim sesungguhnya anta ya Allah al aziz yang maha perkasa al hakim yang maha bijak Bijaksana hmm. Itu uh, uh, Terjemah kepada ayat 129 Jadi dalam ayat ini Hikmahnya ataupun uh, uh, Ilmu yang boleh kita dapat Sebagai tikwi adalah Pertama Tugas Rasul Dan itu juga adalah tugas kita Yatslu alaihim ayatika membacakan kepada mereka kita kepada umat kan? ayatika ayat-ayatmu ayat-ayat Allah boleh berupa al-Quran boleh juga berupa tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa taala di muka bumi ini membaca fenomena alam membaca apa yang ada di sekitar kita dengan mengetahui siapa kita Siapa yang mencipta alam ini? Jadi, membaca ayat-ayat Allah yang ada dalam Al-Quran dan juga yang ada di alam raya ini. Agar manusia mengetahui siapa sebenarnya Tuhan yang patut disembah untuk apa manusia hidup. Jadi, artinya kita perlu bukan hanya belajar tapi apa yang kita pelajari itu kalau boleh kita sampai, kita sampaikan. Pertamanya kepada orang-orang terdekat, kaum keluarga, kawan-kawan, siapa-siapalah ada yang boleh kita sampai, sampaikan kepada mereka ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala. Tak semestinya Al-Quran boleh berupa ayat-ayat Allah yang ada di alam raya ini. Satu. Yang kedua, wa yu'allimuhumul kitab. Jadi sebab ini basic kepada apa? Basic kepada kehidupan dunia, ilmu. Wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi first kali ajarkan kepada mereka ayat-ayat Allah. Yang kedua, ajarkan mereka untuk membaca ayat-ayat Al-Quranul Karim. Untuk dapat membaca Al-Quran, kalau boleh dapat membaca, dapat memahami Al-Quran dan kalau boleh dapat mengamalkannya. Kemudian selepas mereka belajar Al-Qur'an kan? Memahami kitab Al-Qur'anul Karim Maka wal-hikmah Kita kalau boleh nak Mempunyai hikmah Maknanya apa? Maknanya apa yang kita baca Apa yang kita fahami Kemudian kita cuba Amalkan Kita cuba ikuti yang benar Dan amalkan kebenaran tersebut kita cuba jauhi yang salah dan batil sehingga kita akan mendapatkan hikmah. Jadi hikmah itu akan dapat selepas kita mengamati ayat-ayat Allah, mengetahui Allah itu yang agung pencipta, lepas tu kita belajar membaca Al-Quranul Karim, memahaminya, lepas tu cuba mengamalkannya. Maka akan keluar selepas kita mengamalkan kan mengamalkan al-Quran maka akan keluar satu kebijaksanaan hikmah ada ulama menyebutkan hikmah itu ilmu laduni kita dapat lebih faham lagi kita dapat lebih memahami arti kehidupan kita dapat memahami lebih macam mana nak solve masalah itu daripada apa daripada kita belajar membaca lepas tu memahami dan itu mengamalkannya kalau kita hanya belajar-belajar belajar tak cuba mengamalkan maka hikmah tak akan dapat daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan akhirnya dengan kita belajar, dengan kita memahami, dengan kita cuba mengamalkan akan wayuzakihin. Akan menjadikan hati kita bersih. Jadi tujuan akhir daripada pembelajaran ataupun ilmu adalah agar kita bersih hati kita mempunyai akhlak yang mulia hanya menyembah kepada Allah ikhlas dalam penyembahan kita kita berbakti hanya kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga insyaallah kita akan menjadi hamba Allah yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala jadi prosesnya kalau kalau secara umumnya ada tiga. Okay. pertama adalah membacakan ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala ini boleh dalam bentuk mengkaji ayat-ayat uh, uh, Allah mm, dalam al-Quran ataupun mengkaji uh, membaca ayat-ayat Allah dalam alam raya ini. Oleh itu memang sangat penting untuk kita selalu berdialog dengan mungkin keluarga sebagainya tentang siapa kenapa kita muslim. Kan? Kenapa kita muslim? Adakah benar Allah itu Tuhan alam semesta ini? tanya siapa cipta ini, kenapa ini macam gini. Jadi agar kita dapat yakin melalui ilmu bahawasanya memang agama yang kita anut itu Islam itu adalah agama yang paling benar. Sehingga kita tak katakan bahawasanya kenapa Muslim? Sebab ayah saya Muslim. Tak kata macam itu. Tapi sebab memang Allah itu adalah Tuhan yang satu yang wajib kita sembah innaka antal azizul hakim. selepas proses pertama belajar ni melalui al-Quran ataupun ayat-ayat kauniah namanya, ayat-ayat alam. Okey, sunnatullah di muka bumi. Okay? Dia boleh melalui belajar umum, belajar fizik, kimia, hukum-hukum kan? alam, itu semua melalui ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Kemudian al-hikmah ni selepas proses belajar maka mengamalkannya. Kemudian wayu terakhir fokusnya adalah untuk membersihkan diri kita daripada sifat-sifat yang tercela daripada mensyirikkan Allah daripada bergantung kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Ini ayat ini begitu hebat proses pembelajaran dan untuk mendapatkan ilm, ilmu yang bermanfaat insyaallah. Okey kita bincangkan sekarang dari segi aspek bahasa Rabbana Rabba Na kami Ini doa Wahai Tuhan kami Itu maksudnya Rabbana Wa ba'af Ini fi'il amr daripada ba'atha Ba'atha maknanya meng mengutuskan Ba'atha ya ba'athu Ba'atha Asalnya fi'il madinya ini Pastennya Ba'atha Kemudian dia punya fi'il mudhari'nya ya ba'atsu, ya ba'atsu. Ba'atsa ya ba'atsu. Okay. ini fi'il amr perintah. Diminta kepada Allah. Jadi kalau perintah daripada bawah menuju Allah itu bukan perintah, itu namanya do, doa. Tapi kalau perintah daripada Allah kepada hamba-Nya itu namanya perintah yang wajib dilaksanakan. Kita kata, Ya Allah, berikan kepada kami. Memerintahkan Allah kan, berikan kepada kami. Tapi sebenarnya itu adalah doa. doa. Kalau dari atas ke bawah, itu perintah yang wajib. Kalau daripada kita do, ke bawah ke atas, itu harapan ataupun do, doa. Maka sini Nabi Ibrahim pun meminta kepada Allah dengan menggunakan perintah. Oh ya Allah, utuskanlah. Fihim dari kalangan mereka, itu dari kalangan Nabi Allah Ibrahim, Rasulan, seorang Rasul minhum dari kalangan me, mereka untuk apa yatslu ini yatslu adalah asalnya okey tala yatslu kalau bahasa melayu yang digunakan adalah apa okey tilawah membacakan ada ulama menyebutkan beza antara yatslu dengan qiraah atau dengan qaraah kalau yatslu itu dia adalah membaca dan memahami menganalisa itu yatslu. Tapi kalau qara'a itu hanya membaca. Qira'atil uh, Quran. Okay. Hmm. Hmm. Tapi kalau yatslu ada mengandungi unsur pemahaman dan juga menganalisa. Yatslu alaihim ayatika. Oleh itu ayatika ini ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala sama ada dalam uh, uh, dalam Al-Quran Ataupun di alam raya ini Tanda-tanda kekuasaan Allah okay. Ayatika wa yu'allimu okay, ini, ini yu'allimu daripada allama okey di yang biasa digunakan dalam dalam al-Quran alima itu ada tiga. Tiga penggunaan okey alima itu ada tiga penggunaan satu alima maknanya mengetahui yang satu lagi allama allama maknanya mengajar satu lagi ta'allama. Ta'allama. Ta'allama maknanya belajar. Ni sama-sama verb fi'il madhi, past tense. Asal hurufnya adalah a la alima. Kemudian yang ini ditambah satu double lam. Ada syaddah sini. Alama. Yang yang nombor tiga ini ada tambah ta depan, ada tambah syadda. Ta'allama. Jadi mengandungi makna yang lain. Alima mengetahui. Oleh itu orang yang mengetahui namanya alim. Alim. Orang yang mengetahui. Yang kedua, alama mengajar. Maka orang yang mengajar namanya mu'allim. Yang ketiga adalah Ta'allama Orang yang belajar namanya Muta'allim okay. Ini dari dari asal kata yang sama. Iaitu a'ain lam mim. Okay. Dia punya masdar dia. Kalau alim ayak lamu ilm. Ilmun. Ilmun. Ilmu. Kemudian kalau allama, allama yu'allimu ta'lim. Pernah dengar tak ta'lim? Ta'lim itu maknanya pengajaran. Eh, ta'lim. Ada ada ta'lim di mana? Ada pengajaran, ada proses mengajar. Kalau ta'allama, ta'allama ya ta'allamu ta'allama ta ya ta'allum. Ini masdarnya ataupun naunnya ta'allum. Ta'allum. Ini maknanya pembelajaran. Ta'allum maknanya pembelajaran. Kemudian kalau ta'lim namanya pengajaran. Dia punya noun dia. Kalau ilmun namanya il, ilmu. Okay. Ataupun pengetahuan. Knowledge. Okay. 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 Yang wa yu'allim ini adalah yang digunakan adalah alama. Alama ini fi'il madhi pastin. Kalau fi'il mudhari'nya alama yu'allimu. Baru jumpa kat sini Alama yu'allimu Ni dia yu'allimu ha. Kan Alama yu'allimu okay. Ha. Ni dia Baru akan jumpa yu'allimu ha. Ni daripada Alama tadi Menjadi fi'il mudara'inya yu'allimu Siapa yang mengajar Siapa yang mengajarkan adalah Rasul Mengajar siapa? Mengajar hum mereka Iaitu umat manusia manusia. Apa yang diajarkan al-kitaba? Kitab. Dalam konteks ini adalah kitab-kitab yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada para nabi. Dalam konteks Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhirul anbiya adalah al-Qur'an, -Qur, Al Al-Quran. Itu lagi wal hikmah. hikmah bahasa Melayu pun dipanggil hikmah kebijaksanaan. Yang kebijaksanaan, wisdom Orang bijaksana itu biasanya selepas dia tahu dan mengamalkan. Baru dia akan menjadi bijak. Kan? Sebab kenapa dia bijak? Sebab dia dah cuba mengamalkan. Daripada pengalaman itu ada proses pengalaman. Macam orang belajar untuk na masak nasi biryani. Ha siapa sini suka masak nasi biryani? Dia belajar ada ilmu kan. Ada dia punya cara dia pasang ni dulu apa ini yang apa rempah yang cair, ni rempah yang ini, ini rempah yang hanya dilontar-lontar semua mana dulu yang dimasak mana letak awal akhir kan jadi selepas dia terapkan dia dah tahu ilmu dia perlu terapkan dulu dah cuba-cuba oh rupanya ada nak modifikasi sikit ada oh ini salah sikit eh sepatutnya panasnya macam gini baru dia lama-lama dia daripada ilmu tu akan proses dia dengan pengalaman dia akan dapat satu resipi yang lain mungkin kadang-kadang ataupun yang dah mantap jadi situ mungkin dia akan dapat buat satu resipi baru lagi. Melalui percubaan-percubaan yang dilakukan. Melalui itulah akan keluar hikmah. Maka begitu juga kita dengan dalam ibadah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka orang yang tak pernah melaksanakannya, kan, dia tahu ilmu solat, ini, ini, tapi tak pernah solat, maka tak akan rasa, tak akan boleh ceritakan pada orang macam mana solat itu, macam mana rasa khusyuk, kan, macam mana syok solat dan lain sebagainya. Ha, begitu juga dengan membaca Quran. Kalau kita belajar belajar baca Quran, kan? Bila kita tak gunakan, tak ada rasa syok lah. Kan? Hanya sebab uh, ilmu itu, kalau tak digunakan, dia tak ada manfaatnya. Okay, wal hikmah. Kemudian, wa yuzakihim. Yuzaki daripada zakka. Okay. Okay, yuzakihim ni daripada pertama perkataan zakka. Za dengan ka. Okay. Dalam dalam Uh, bahasa Melayu dia za dengan za ditulis satu Z. kalau dalam bahasa Arab ada dua satu za zakah satu lagi zak zakar kalau uh, uh, zaka kan kalau zakah dengan zai namanya maknanya bersih tapi kalau za dhaka, ni maknanya cerdik. Nah, jadi kalau orang nama zaki, kita tanya zaki ni dengan zake dengan dengan zake dengan za, oh. kalau dengan zai maknanya dia maknanya orang yang bersih. Kalau dengan za dia maknanya orang yang cer cerdik. Jadi kalau zakah itu bersih, maka kalau zakah membersihkan. Jadi Nabi membersihkan. Ha -ha. Membersihkan mereka selepas diajarkan, selepas cuba diamalkan dan akan dapat hikmah, kemudian dapat baru dia dapat mengetahui tentang Allah Subhanahu wa taala dan agama Allah Subhanahu wa taala. Innaka antal azizul hakim. Sungguhnya engkau ya Allah aziz daripada azza. Aziz yang perkasa, kemudian hakim yang maha bijaksana. Hikmah ni Hikmah sama dari perkataan hakama. Hakim, hikmah. Okay. Mudah-mudahan dapat ambil manfaat. Hadza faqat minni. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.